Pasukan gerak khas bagi menghadapi monsun timur laut Rapid Emergency Deployed atau MTL Red Team dilancarkan pada Jumaat bagi memantapkan lagi perkhidmatan kebombaan dan penyelamatan. PDRM diarahkan untuk melengkapkan lagi kertas siasatan berkaitan buku My Story, Justice in Wilderness tulisan bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas. Setiausaha Polis Malaysia, Datuk Nur Syah Muhammad Sadudin berkata, kertas siasatan sudah pun dirujuk kepada pejabat Peguam Negara dan dipulangkan semula pada Selasa lalu. Bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang sah bertanding di Paguh memberi bayangan bahawa PRU 19 November ini bakal menjadi pentas terakhir buat beliau untuk bertanding dalam pilihan raya. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.